Anglo, sudah sampai, Oh, Manggalongso, Anglo. Anglo, so, manikan, so, manikan. Oh, ada. Oh, hai, azok. Mantul. Drag bunyi, bai. Oh, bola top. Tak tahu ikan apa. Dalam hati aku ni, apa nak jawab. Usok ada baca-baca lah. Patin, mantap. Patin, mantap. Kau pakai apa weh? Roti ke? Roti canai lepas tu. Ui, bagi you, baik lepas tu. Baik. Roti canai je, bos. Roti canai. Besar siap. Hati-hati. Bapak. Ada skor canai je. Semangat je, member. Aku dah hilang harap, dah hilang ni dah. Apa lah semangat. Apa? Ui, bapak. Mati. Bapak boleh lama presiden. Terbaik, Azob. Ui, bapak. Ambil gambar.